Salam Malaysia Madani, saya Leci Misan Raj. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM tidak akan mencampuri siasatan membabitkan syarikat Global Equans dan Berhad Holdings, GISBH. Ketua Pesuruhjaya SPRM, Tan Sri Azam Baki berkata, pihaknya tidak melihat sebarang elemen rasuah membabitkan siasatan yang sedang dijalankan Polis Diraja Malaysia PDRM. Semalam, Ketua Polis Negara memaklumkan 96 akaun milik GISBH dengan nilai melebihi RM581,000 telah dibekukan. Arahan untuk menyita 8 buah kenderaan syarikat berkenaan juga telah dikeluarkan. Dalam pada itu, seorang ahli perniagaan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Putrajaya atas pertuduhan melakukan ugutan jenayah terhadap seorang wanita pada 9 September lalu. Tertuduh yang juga anggota Global Equal Services and Business Holding GISBH membuat pengakuan itu di hadapan Magistrate Ahmad Afiq Hassan. Tertuduh Muhammad Riza, 39 tahun, didakwa cuba menakutkan wanita berusia 25 tahun itu dengan niat menyebabkan kegentaran dalam kejadian di tempat letak kenderaan di Presiden 4. Tertuduh mengeluarkan kata ugutan supaya wanita yang juga bekas ahli GISBH menarik balik laporan polis dibuatnya. Magistrate Ahmad Afiq membenarkan tertuduh dijamin dengan wang RM10,000 dan mengenakan syarat tambahan, tertuduh tidak boleh mendekati atau menghubungi pengadu, menyerahkan pasport kepada mahkamah dan perlu melapor diri di Balai Polis Berhampiran pada minggu pertama setiap bulan. Angkatan Pertahanan Awam APM Negeri Perlis menggerakkan seramai 49 pegawai dan anggota beserta aset bagi membantu penduduk terjejas banjir dan ribut seluruh Perlis. Aset yang digunakan termasuk 5 buah ambulans, 3 buah kenderaan pelbagai guna, 2 buah lori serta 8 gergasi berantai. Menurut pengarah APM Negeri, Lieutenant Colonel PA Muhammad Izami Muhammad Daud, tumpuan kini diberikan bagi pemindahan penduduk terjejas banjir di beberapa kawasan ke PPS SK Sena dan SK Arau yang dibuka sejak malam tadi. Selain itu, pegawai dan anggota juga memantau kawasan hotspot banjir iaitu 16 di Kangar, 21 di Arau dan 8 di Padang Besar. Tumpuan turut diberikan bagi membantu mereka yang terjejas ribut termasuklah operasi pokok tumbang sepanjang laluan dikenal pasti. Jumlah pegawai dan anggota akan ditambah mengikut keperluan selain penglibatan sukarelawan terlatih termasuk pasukan bantuan pertahanan awam CDA. Jumlah penduduk terjejas banjir di Kedah menurun kepada 2,151 orang daripada 583 keluarga setakat 2 petang tadi. Menurut data Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, setakat ini 14 PPS dibuka di 6 daerah membabitkan Kota Star, Pokok Sena, Pendang, Kubang Pasu, Kuala Muda dan Kulim. Daerah Pokok Sena mencatatkan jumlah penduduk terjejas banjir paling ramai iaitu seramai 745 orang, diikuti Pendang 326, Kubang Pasu 340, Kulim 108, Kota Star 578 dan Kuala Muda 54. Sementara itu 8 sungai di Kedah yang berada pada paras bahaya adalah Sungai Laka, Sungai Bata, Sungai Padang Terap, Sungai Perik, Sungai Anak Bukit di dua lokasi, Sungai Titik Kerbau dan Sungai Gurun. Semua aktiviti rekreasi dalam hutan simpanan kekal HSK daerah Cameron Highlands ditutup sementara bermula 18 hingga 22 September ini. Jabatan Perhutanan dan Negeri Pahang JPNP dalam kenyataan melalui Facebooknya menjelaskan arahan penutupan itu ekoran ramalan cuaca dijangka ribut petir beserta hujan di daerah itu sepanjang minggu ini. Menurut kenyataan itu, aktiviti yang terlibat termasuk pendakian di semua HSK daerah Cameron Highlands, aktiviti rekreasi Taman Ekor Rimba Mossy Forest dan perkhemahan di Taman Ekor Rimba Sungai Pau. Bagi tempahan pendakian dan perkhemahan yang dilakukan dalam tempoh penutupan itu, pemohon diminta menghubungi Pejabat Hutan daerah Cameron Highlands untuk menjadualkan semula tempahan yang dilakukan tertakluk kepada kekosongan tarikh. Sekian Semasa 3 dari Sungai ke Segara, Palestin Pasti Merdeka. Salam Malaysia Madani.